pergi sana buat DIY saja. Kerana tu farm tu dia buat apa? Dia bukan buat tanah. Dia buat ikan. Oh. Ah, ikan. Okey. Eh, 他们的鱼是就台湾有的，对吗？ 它寻龙鱼就是鱼子酱的那个。哇哦！哇哦！多呢，好多呢。你拿马索台北的不？ Soal ni pun waterproof. Waterproof kan? Mm-mm. Tak payah pakai casing ni. Baik pakai poncho back one waterproof camera splash proof tak pakai casing ni ni apa benda tu nak cek ikan ke Hi guys, hari ini kita akan pilih ikan sendiri dan juga kita akan masak ikan.
dengan cerita ikan kat sini besar-besar punya. Besar-besar. Sebesar orang. Okey. Pergi atas dah. Okey. Jadi hari ni hujan. Hujan agak lebat tapi set baiklah second last day. Okey, jom. Liang. Okay, tengok. Ah, nampak tak? Orang tu tangkap ikan besar. Hello. Macam kena masak lagi ni. Memang apa, leisure farm, farm stay apa semua kat sini memang masak sendiri lah. Sebab dia nak galakkan orang dia pandai masak. Sayur-sayur semua dah siap. Sayur betul. Fresh lagi, oh bosan ni. Okay, sila, sila, semua masuk. Sila. Hidup lagi lah, ikan sungai. Bukan, bukan ikan sungai. Dia sungai ke laut? Bukan laut. Dia dia apa? Hijau juga. Bukan sungai, bukan laut. Jadi apa? Kenapa ikan payau? Bukan lake. Bukan lake. Hidup lagi ya? Dia gigit tak? Boleh dia lemah. Ini ikan. Ini farm sudah ada 32 tahun. Okey, yang ini ikan dari dia punya telur. Satu telur jadi macam tu. Nah, so ikan tan dia biar ikan jiang tak sang dari kita kena kuo sao sejen. 我现在是我自己介绍。那我们这个渔场32年了，我先生是渔夫，我是厨娘，我是负责料理的部分。那我们主要是提供就是河菜。那农村。1 tahun baru 1.2 kilo saja. Okay. 他可以上。 Dia ialah lady boss. Dia punya husband tadi tu uncle ialah fisherman. Then dia buat apa? Dia dekat kitchen dia cook saja. Okay. Tapi dulu tak ada tu farm kitchen. Dia sini baru restoran saja. Dia yang masak dan dia jual saja. Okay. Sekarang dia punya husband, ini hadiah punya husband. Okay, sini. Okay, yang owner tu. Okay, sekarang. 鱼子酱是名菜，三大是不会啦，它滑滑的啦。世界三大奇珍，鱼子酱是黑金，它是一克就是150块。它是生活着啊，这是刚刚处理。 Okay. 它还在动哎。就是神经。 Ini ikan. Dulu baru king baru boleh makan. Kita. Okay. 所以我们吃到的米饭是非常的营养，很健康。Dia guna ini berat dari mana? Dari Taiwan, satu tempat panggil Sejam. Sejam dia punya berat is the best in Taiwan. Okay, tapi ini semua ada sertifikat punya. Ini rasanya masakan simple lah. Ada pepper, salt, white pepper, apa masih masak apa, sup.